بسم الله الرحمن الرحيم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد لله شكرا الله سبحانه وتعالى Semoga di atas kita ni kena dilimpah rahmat kita dapat hadir dalam majlis ini Redphone yang disediakan oleh Gema Nur Iman. Dan Alhamdulillah pada pagi ini juga kita ramai ya, membaca surah al kafi Lagi ramai lagi baik. Kita baca surah al kafi ini kumpul semua ramai-ramai agar semuanya di seluruh tanah ataupun sekeliling kita ini dengan kalimah-kalimah Allah apalagi bacaan surah kafir. semoga Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa kita daripada minggu dan minggu yang yang berikutnya Tuan hadirin yang dirahmati Allah sedikit tazkirah tentang kehidupan tentang hati dan rezeki kehidupan hati rezeki kita merupakan tiga unsur yang sangat uh, penting bagi kita sangat signifikan bagi kesejahteraan kita punya jiwa kita, rohani kita dan juga fizikal kita sebagai orang muslim. Al-Quran dan juga dalam hadis banyak membincangkan mengenai peranan jiwa kita dalam kehidupan ini serta bagaimana rezeki yang diperolehi bukan sekadar uh, harta benda tetapi juga ketenangan jiwa kita dan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Dalam perspektif Islam kalau kita lihat ianya akan menunjukkan kepada tujuan kehidupan kita. Matlamat kehidupan kita. Wa ma khalaqtul jin wal ins illa Tidak aku jadikan jin dan manusia dan yang untuk menyembahku kata Allah. Bukan saja kita mencari sesuatu Uh, kekayaan dunia Kita mesti hubungan Kita mesti membina uh, Hubungan kita Hablum minallah Serta kita melaksanakan Perintahnya sebagai khalifah Allah Tentang hadirin Hadirat yang muhafiz sekalian Kalau kita lihat Hidup kita ni banyak sebenarnya ujian-ujian uh, Kena itu kita sebagai manusia Mesti diuji huh? uh, Inabluwakum ayyukum ah amala untuk menguji siapa siapakah di antara kita ni yang lebih baik amal. Ya, siapa ke yang baik itu tujuan kehidupan sebenarnya? Jadi peranan hati pula macam mana? Nah, peranan hati dalam kehidupan dan Hati ialah simbol pusat iman kita. Pusat iman kita. Al-Qawd.

Oh ada yang hafal tu kan? Ya. Ida fasadat fasada. Lama dah. Lupa ni hafal. Yang dulu hafal lah uh, hadis ni ya. Ida salahat salah jasa dukuluk. Apabila baiknya jasa kita maka jasa kita seluruhnya baik. Ida fasadat fasada jasa dukuluk. Kalau jahat maka jahatlah seluruh anggota kita. Ah uh, ya. Jika rusak, maka rusaklah seluruh jasad kita apa dia wahyu qaul iaitu hati kita. Nah, hadis ini kalau kita lihat dalam hadis 40 itu. ya Imam Nawawi di mana diterjemahkan oleh eh, Bukhari dan Muslim. Jadi hati ini yang bersih akan membawa kepada kehidupan eh, rezeki kita yang berkah. Rezeki yang halal. Kalaulah penyakit hati sudah tentunya menjejaskan rezeki kita hati yang penuh dengan riak hasad cinta dunia itu yang menghalangkan keberkatan rezeki kita ha, ha keberkatan dalam surah al-baqarah pun ada sebut fi qulubihim marad maradun fi qulubihim marad fa zadahumullahu marada dalam hati mereka ada penyakit ha Allah Subhanahu wa taala tambahkan lagi bila penyakit itu tambahkan lagi penyakit itu jadi rezeki yang dikaitkan dengan kehidupan kita mesti dengan hati kita. Allah penentu rezeki. Allah penentu rezeki. Ha? Nabi Zakaria pun terkejut melihat Sayyidatina Maryam mendapat rezeki. Ya. Bila dia tengok masuk dia tengok Maryam macam-macam makanan yang berada di hadapannya. Ya Maryam anna laki hadha ya Muhammad Maryam. Dari mana kau dapat semua benda makanan-makanan ni? Uh -huh. Ma laki hadha. Qalat suwa min indillah. Maka Siti Mar'ab Sayyidina Maryam pun memberitahu ini adalah dari sisi Allah Subhanahu wa taala. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah yang menentukan rezeki kepada sesiapa yang ia tak kira persapa yang hendak hendak nak bagi. Oh. Itulah penentuan Allah Subhanahu Wa Taala rezeki kepada siapa saja. Maka rezeki yang diberikan kepada kita rezeki amat syukuran mesti dengan takwa dan syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu Abdul Hafal tak? Wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Min la yahtasib. Wa man yatawakkal ومن يتوكّل على الله فهو حسبه، فهو حسبه إن الله بالغ أمره. على الله كل شيء قادر ها في سورة إبراهيم بعد، إن سألتكم ولا ان سالتكم إبراهيم بعد. ما سألتكم نعمة الله إن الله Ah saya lupa dah ayat itu. Tapi kalau dibaca memang sendir sendiri-sendiri enggak lah. Tapi dengan secara terus uh, ni, kadang-kadang lupa tu lah masalah-masalah kita ni. Hmm. Jadi sesungguhnya Nabi Ibrahim kata, jika kamu bersyukur, pasti akan menambahkan lagi syukur. Ha, ah, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi Tuan hadirin yang dirahmati Allah sekalian. Kita lihat contoh-contoh. Kalau contoh macam uh, Nabi Nabi Yusuf alaihi salam. Allah Subhanahu taala tengok Nabi Yusuf uh, diuji dengan fitnah. Sabar dan ta takwa. Allah kurniakan lepas tu Allah kurniakan pangkat tinggi dengan rezeki yang melimpah Allah. Ini menunjukkan bahawa ujian dalam hidup itu tidak menghalang rezeki jika hati bersabar dan bertakwa kepada Allah Subhanahu Wataala. Syeda Osman bin Affan, dia seorang sahabat yang kaya, tetapi dermawan, kaya dermawan. Banyak kita jumpa orang macam ni tahu dekat kawasan kita, kawasan KL KL ni. Ha? Derma, kalau ada banyak duit dia ada derma. Tetapi jangan cuma untuk seorang je kan. Ha, mesti rezeki itu bukan untuk kita saja tapi untuk orang lain juga. Bila dia derma, limpah balik rezeki dia, dia datang pada dia. Kenapa? Yang penting pada diri dia ialah hati yang ikhlas. Membantu agama kita. Kalau kita dalam kita menjalankan urusan-urusan uh, platform yang macam ni daripada 20-20 lagi. Kan? Saya yakin bahawa ini adalah derma daripada ahli-ahli uh, dekat, dekat sini ni. Sehingga kita dapat meraihkan atau kita dapat Persiaran yang macam ni sehingga ke hari ni. Bayangkan, saya pun terfikir kan. Ini tidak lain dan tidak bukan. Adalah daripada pengkongsian rezeki yang kita terima dan kita kita letakkan di tempat ummah untuk kemanfaat kepada semua. Masya Allah. Tapi saya yakin dan juga mereka yang menderma ni, mereka yang menyumbang ni pun Allah ganti balik. Dengan sumbangan-sumbangan rezeki-rezeki yang lain Allah berkurniakan kepada mereka. Ya. Masya-Allah, inilah keadaan masa kini. Ha? Kalau kita lihat keadaan rezeki melimpah tetapi jiwa kosong, itu payah juga tu. Kenapa? Ramai yang kaya. Ha? tapi derita jiwa, tekanan jiwa. Kenapa? Rezeki tidak di tidak ada daripada hati dia. Rezeki tak berhati, tak, tak bersyukur. Bila tak bersyukur, ada tak hubungan dia dengan Allah? Bila tak bersyukur, tak adalah hubungan dia dengan Allah. Tak tahulah rezeki dia dapat dari mana. Halal ke tidak? Alhamdulillah. Maka daripada itu, tidak adalah keberkatan dalam hidupnya. Tak adalah tenang, taklah bahagia. Kita tengok rumah mewah, tapi dalamnya tak ada isi. Maksudnya, tak ada berkah Si Allah subhanahu wa ta'ala Dia merupakan satu ujian Rezeki yang banyak merupakan satu Ujian Allah subhanahu wa ta'ala juga Setiap kita ini Allah uji Kehidupan ini sebagai ujian kita Kita lihat yang berlaku ni, Yang berlaku baru ni kan Lagi di bas Di grid ni. yang mengorbankan 15 orang pelajar-pelajar kursi. Subhanallah, ini sangat tinggi pengorbanan kehidupan dan ujian kita ni. Kepada khususnya kepada keluarga, keluarga penghantar korban ni. Ha, itu sudah benar ni sebenarnya suatu ketetapan Allah SWT. Dan dia tengok uji kita, iman kita. Bentuk kita, kita dah senang. Apakah ujian yang datang kesenangan itu kita dapat menahannya daripada kesedihan? Hmm. Itu semuanya. Tragedi ini sebenarnya mengandungi hikmah di sebaliknya. Kan? Itu apa? Kita lihat sebenarnya untuk meningkatkan kita punya keimanan dan kesabaran menginsapkan masyarakat kita ni menyedarkan orang ramai tentang sangat pentinglah keselamatan. Selalu kerajaan dah ha, berhati-hati lihat kenderaan, peralatan, tengok jalan raya macam mana keselamatannya tu. Walaupun kita mempunyai perancangan perjalanan dan amalan doa-doa sebelum musafir. Kalau ia juga menjadi satu peringatan bahawa ajak itu tidaklah mengenal kita punya usia ataupun sebagainya. Yang mana muda tu kan, punya anak-anak ya Allah. Pandai-pandai pula yang hafiz hafizah pula masya-Allah. Ya. Sangatlah saya ialah itu adalah rezeki mereka. Syurga dah tentu dah. Mereka tutup syurga dah tu tentu Itu Ibn Sabil tu. Mereka menuju kepada perjalanan Allah Subhanahu Wa Taala mencari ilmu pengetahuan. Orang dah tentu syurga. Tak usah bimbang. Itu yang kita katakan yang menginsafi diri kita. Kan? Semoga kita nanti akan berjumpa dengan mereka. seorang hafizah. Saya sehingga menulis Al-Quran. Biasanya mereka yang hafiz ni kalau boleh dia akan tulis. Bila dia tulis ayat Al-Quran tu, ingatan dia kuat. Maka ingatannya kuat siapa? Hanya kepada Allah Subhanahu wa taala wa taala sahaja, ya. Jadi itu menyedihkan kita sebagai takwa rida pada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin dan hadirat masa tidak itu mengizinkan kita untuk ceramah. Insya-Allah semasa kita akan berjumpa lagi. Setiap ujian itu bukan untuk menghancurkan diri kita, tetapi untuk memperkuatkan diri kita dan mendidikkan hati kita. Kematian berlaku secara tiba adalah satu peringatan bagi kita كي تهنئ لسنتي والله اعلم بثواب اقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات إن انك غفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم كان معاف السلام عليكم ورحمه الله وبركاته